Salam sejahtera Parlimen meluluskan rang undang-undang baru untuk melindungi mangsa keganasan keluarga dengan lebih baik. Ia termasuk menurunkan had usia individu yang boleh memohon bagi Perintah Perlindungan Peribadi PPO kepada 18 tahun. Tarifan bagi istilah keganasan keluarga juga dikemas kini bagi meliputi penderaan fizikal, seksual, emosi dan psikologi. Semua perubahan itu adalah sebahagian daripada saranan pasukan bertindak mengenai keganasan keluarga di tengah-tengah kes yang Meningkat. Tahun lalu, Kementerian Pembangunan Sosial dan Keluarga MSF menyiasat hampir 2,300 kes baru berkaitan keganasan keluarga. Talian anti-keganasan dan gangguan seksual pula menerima lebih 10,000 panggilan meminta bantuan. Dengan piagam wanita dipindah, Menteri Negara Sun Shueling berkata mangsa kini lebih diperkasa untuk melindungi diri mereka. Pihak berkuasa pula mempunyai lebih banyak kuasa untuk campur tangan dan melindungi mereka yang tidak berdaya melindungi diri sendiri. Survivors should be able to obtain protection against harmful conduct without having to prove what the perpetrator knew or ought to have known. For example, a survivor should be able to obtain a personal protection order or PPO against a perpetrator who turns violent under the influence of drugs or alcohol, even though he might not fully know the effect of his actions. para anggota Parlimen cuba untuk mendapatkan jaminan bahawa pegawai yang bertugas memberi perlindungan kepada mangsa keganasan keluarga dilengkapi dengan kemahiran serta diberi sokongan yang diperlukan. Pegawai itu merujuk kepada karyawan perkhidmatan sosial yang diberi kuasa untuk mengeluarkan perintah kecemasan dalam kes berisiko tinggi, memohon PPO bagi pihak mangsa dan meminta pemantauan elektronik bagi pesalah. Protectors are trained in managing family violence and protection cases and have expertise in trauma informed care and support. We will ensure that our protectors continue to be provided with the necessary resources such as sufficient manpower, training and access to up to date research. Meskipun perubahan baru itu tertakluk hanya kepada hubungan kekeluargaan, Cik Sun berkata MSF sedang mempertimbangkan undang-undang khusus tentang keganasan keluarga. Ini akan memperkukuhkan perlindungan bagi individu yang mempunyai hubungan bukan kekeluargaan yang intim. Beliau akan berkongsi butiran lanjut apabila ia siap kelak poliklinik-poliklinik akan mengetepikan slot bagi pesakit yang tidak membuat janji temu tetapi mempunyai keperluan perubatan mendesak dan juga bagi pesakit warga emas yang sudah uzur dan mempunyai masalah pergerakan. Dalam usaha Kementerian Kesihatan MOH meninjau cara-cara untuk mengimbangi dengan sebaik mungkin antara janji temu yang dibuat secara online dengan pesakit yang datang terus ke poliklinik untuk berjumpa doktor. Semasa sidang parlimen hari ini, beberapa anggota parlimen atau AP menimbulkan masalah yang dihadapi pesakit apabila hendak membuat janji temu secara online. Menteri Negara Kanan Kesihatan Dr. Jane Putu Cheri berkata, poliklinik-poliklinik -poli perlu mencari keseimbangan namun menurut beliau ia juga bergantung kepada kapasiti dan jenis khidmat yang ditawarkan. Selain itu terdapat juga keprihatinan mengenai kurangnya kapasiti di poliklinik yang menurut Dr Janil disebabkan oleh beberapa faktor. Ini termasuk pandemik Covid-19 yang menyebabkan pembinaan poliklinik-poliklinik baru tertangguh dan penduduk semakin menua yang memerlukan lebih banyak jagaan. Menurut para AP, penduduk warga emas juga menghadapi cabaran apabila membuat janji temu secara online. Buat masa ini, poliklinik poliklinik memperuntukkan slot bagi pesakit warga emas datang tanpa perlu membuat janji temu. Begitu juga bagi mereka yang memerlukan rawatan perubatan dengan segera. Dr. Janil menambah bahawa pesakit yang tidak berkeperluan mendesak mungkin diberikan janji temu pada tarikh yang lain. Mereka juga mungkin dinasihatkan supaya berjumpa dengan doktor keluarga GP untuk mendapatkan rawatan. I think we have to have a balance. Um, if we went to a fully uh, walk-in system, uh, that would have an implication on the ability for the care teams to deliver the service that they are used to delivering. If we went to a fully online system, indeed, the frustrations that members in this House have highlighted will become uh, worse. So we need a balance. We need some walk-in slots, and we need some pre-booked slots. Parlimen juga meluluskan pindaan kepada Akta Penyaraan Ibu Bapa, antaranya menjadikan ia lebih sukar bagi ibu bapa yang gagal menjaga anak-anak mereka semasa kecil untuk menuntut bantuan keuangan daripada anak-anak itu setelah mereka dewasa. Ini termasuk kes ibu bapa yang telah mendera atau mengabaikan anak mereka serta gagal menunaikan kewajipan mereka. Walaupun menyokong tindakan tersebut, beberapa AP menyuarakan keprihatinan agar ia tidak menjadi alasan mudah untuk anak-anak mengabaikan tanggungjawab kepada ibu bapa mereka. Kita sebagai sebuah masyarakat bersifat isan harus tampil bagi memberi pertimbangan kepada langkah terakhir ini. Jaringan keselamatan ini yang direka sebagai respons keisanan bertujuan untuk memastikan keperluan asas ibu bapa yang rentan ini dipenuhi. Oleh itu, amat penting bagi bagi kita mengambil pilihan tersebut dengan penuh rasa peka, empati dan iltizam yang tidak berbelah bagi dalam memelihara harga diri golongan yang memerlukan ini. Saudara buat julung-julung kalinya, penyanyi dan pelakon seberang tambak Fauzia Latif bekerjasama dengan kru penerbitan Singapura bagi drama bersiri Mencari Marina. Wartawan Nur Arina Ahmad Anis berpeluang meninjau ke belakang tabir penggambaran drama terbaru Surya itu. Jika selalunya, peminat melihat penyanyi Fauzia Latif bergaya dengan fashion menarik di atas pentas, dalam drama terbaru Surya ini, penampilannya jauh berbeza bagi mencayakan watak seorang banduan bernama Dr. Latifa, beliau perlu melakukan banyak persiapan. Ini pertama kali Kak mencayakan watak seperti ini. Dia cabaran tu memang uh, banyak. Saya ambil ini sebagai satu pengalaman yang sangat uh, berharga. Uh, especially kalau uh, cabaran tu seperti menjiwai um, watak Dr. Latifah. Um, especially dia di dalam jail yang bagaimana kita harus feel betul-betul menjiwai watak itu di dalam cuba, saya cuba bayangkan someone yang di dalam tu selama 20 tahun drama mencari marina memaparkan kisah seorang banduan bernama Latifah yang dicatuhi hukuman penjara seumur hidup atas kesalahan membunuh suaminya satu demi satu, rahsia tentang anak Dr Latifa Marina dirungkai setiap episod dan penggambaran drama sepanjang 13 episod ini semuanya dijalankan di sini. Selain Fauzia Latif, ia turut dibintangi oleh para pelakon termasuk Lydia Ashikin dan Sani Husin. Saya rasa amat bertuah dan uh, berbesar hati dapat uh, peluang untuk berlakon bersama Kak Fauzia Latif. Uh, dia seorang yang sangat uh, sweet, sangat humble, sangat merendah diri dan sangat profesional. Um, uh, memang tak boleh dinafikan lah saya rasa gementar sebenarnya nak berlakon dengan dia. Lydia memegang peranan sebagai Sofi yang cuba menjejaki anak Dr. Latifa Marina dan merungkai satu rahsia. Saya rasa penonton akan sentiasa berteka-teki mencari siapa marinanya. Ini adalah sebuah drama yang berlainan sedikit tak seperti drama family yang selalu kita lihat. dia bertemakan sebuah sebuah drama misteri dan thriller juga. Drama ini dijangka akan membuai emosi penonton dengan jalan cerita yang menarik dan pelbagai kejutan. Episod pertama bakal menemui para penonton Surya pada 18 Julai ini